Baik, pagi ini kita nak kongsi pada anda sekiranya anda pernah mengalami situasi yang mencemaskan ataupun melihat mungkin rakan-rakan ataupun sesiapa yang berada di sekeliling anda berada dalam keadaan yang mencemaskan. Ada satu bentuk pertolongan kecemasan yang kita boleh laksanakan melihat juga kepada situasi semasa iaitu bantuan yang kita nak kongsikan pada pagi ini adalah berkenaan bantuan pernafasan kecemasan ataupun ringkas ini dipanggil sebagai CPR. Jadi pada pagi ini saya perkenalkan terlebih dahulu seorang tetamu yang kami bawakan di studio pada pagi ini iaitu Cik Mio Muhammad Amat Syariman Mio Syahidin, pengurus bahagian latihan Bulan Sabit Merah Malaysia, BSMM. Encik Mio, Assalamualaikum, selamat pagi. Selamat pagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, okay. CPR ini bukan terma yang asing. Betul. Semua orang tahu sebenarnya CPR itu apa. Cuma bagaimana untuk melakukan CPR itu, untuk pengetahuan anda semua, kita nak berikan penjelasan terlebih dahulu. Tapi di sebelah sana sebenarnya, kami bawakan kepada anda demo seketika nanti bersama dengan Irfan, bagaimana secara demo ni tu akan kita berikan secara terus kepada anda seketika nanti tapi sebelum itu kita kenali ataupun ketahui teori terlebih dahulu bagaimana untuk kita melakukan CPR. Cik Mio silakan okay. apakah permulaannya? Okey. Yeah. Uh, sebelum kita mula kita kena tahu kenapa mm -hmm. CPR ni di, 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 dilakukan. Yeah. Sebab um, kita melakukan CPR ni satu je punca dia. Mm. Sebab dia tiada nadi dan tiada nafas. Maksudnya, kita ada empat minit sahaja sebenarnya untuk dia diselamatkan. Mm kita ada 4 minit. Kalau dalam masa 4 minit tu dia akan terjadinya kematian klinikal. Uh, lah. kita hmm. panggil kematian klinikal dan kalau dia lama lagi 6 minit dia akan kematian biologikal means dia mati terus. Oh. Jadi kita ada 4 minit bila nadi dan nafas dia dah tak ada kita kena terus melakukan CPR. Cara melakukan CPR nanti akan Encik uh, Zul yang akan terangkan. Hmm. Tapi sebelum kita melakukan CPR, kita kena pastikan kawasan itu uh, tiada bahaya hmm. dan sebagainya. Kalau tidak mungkin kerana dia kena elektrik shock contoh. Hmm. Kena kejutan elektrik, dia down terus jatuh hmm. uh, dan kita kena pastikan kawasan itu selamat dan sebagainya. Hmm. Ha. Tapi bentuk-bentuk, um, contohnya lah, kematian ini sebab kau boleh pelbagai faktor Betul. kan? Jadi adakah CPR ini boleh dilakukan untuk pelbagai faktor ataupun ada jenis-jenis yang tertentu saja kita boleh lakukan CPI. Okey, bila terjadinya macam saya cakap tadi bila terjadinya uh, tiada uh, nadi dan tiada nafas uh, maknanya jantung dia dah terhenti. Hmm. Bila once jantung terhenti tak kira atas sebab apa kita terus melakukan CPR. Ah hmm. uh, faktor dan sebagainya itu itu Lain ita, lah. tak tak penting sebenarnya. Hmm. Bila tiada nadi dan tiada nafas kita kena terus hmm. melakukan CPR. Hmm, hmm, hmm. Okey uh, nak, nak nak lakukan CPR ni bukan mudah lah sebenarnya uh, kadang kadang kita rasa macam mereka yang yang betul-betul mempelajari ni saja yang boleh lakukan. Tapi eh uh, ilmu ini perlu ada Betul. pada semua Betul. lapisan masyarakat sebenarnya Betul. tapi kadang-kadang uh, uh, situasi yang mendebarkan ini hmm. yang saya saya kira mengerikanlah untuk mereka yang tidak mempunyai ilmu dalam bidang bidang CPR ini. kan hmm. um contohnya berlaku pada kanak-kanak golongan dewasa, lelaki, wanita ataupun uh, warga emas. Adakah sama tekniknya atau okay. mungkin ada sedikit perbezaan? Kerana ialah uh, dari sudut anatominya berbeza. Kanak-kanak tulangnya lain sedikit. Betul. Dewasa, lelaki, perempuan, warga emas. Tak campur penyakit lagi dan sebagainya. Betul. Uh, bagaimana Betul. untuk kita mengetahui okay. itu? Uh, kami kalau sifatkan CPR ni sebenarnya adalah uh, first aid lah, pertolongan uh, cemas dan CPR ni uh, adalah satu uh, bentuk ilmu yang kita wajib pelajari tapi kita tak nak face dia kita tak nak jadi ya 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 kita patut ada uh, ilmu tu tapi kita tak nak jadi daripada kita tak ada ilmu tu tapi dia terjadi hmm terutama kalau keluarga waris dan sebagainya anak uh, dan Perbezaan antara uh, um, orang tua, edak, mm. Uh, mm. Uh, orang dewasa, kanak-kanak dan uh, bayi, uh, cara tekanan dia berbeza. Mm. Uh, kalau uh, orang dewasa kita kena tekan dua tangan, mm. kalau kanak-kanak uh, kita kena tekan satu tangan dan mm. bayi hanya dua, dua jari sahaja. Mm. So kedalaman itu juga berbeza. Mm. Uh, kalau uh, dewasa sebanyak sedalam uh, 2 inci, 2 hingga 2.5 inci, kanak-kanak uh, dalam kurang daripada 2 inci, dan uh, bayi hanya satu uh, 1.5 saja. Hmm. Ha, jadi tekanan itu berbeza sebenarnya. Sangat-sangat berbeza. Jadi uh, itu kena kena masuk belajar. kelas lah, kena ah. belajar uh. Boleh datang ke bulan sabit untuk oh, belajar sebenarnya. Oh, oh okey. Um, tapi ada risiko tersendiri kan CPR ini? Uh, okey. Hmm. Uh, selalu orang uh, masyarakat di luar pun bagi tahu uh, kalau kita buat CPR, uh, tulang kita tulang dia akan patah. Patah, ha. Huh? tapi kalau dia patah sekalipun dia boleh diubat. Hmm. Kalau jantung dia terhenti dia terus mati. Hmm. So uh, yang penting jantung itu uh, kembali normal balik. Ha. Mengerikannya dengar kan? Macam macam saya minta dengan Tuhan kita kita semua tak merasailah situasi seperti ini. Cuma-cuma kita nak berikan kesedaran kepada anda lah bahawa kepentingan CPR ini sebab ialah uh, kadang-kadang uh, kalau kita ke hospital ke kan kita perlu sign consent form kan uh, untuk laksanakan CPR sekian nak diterhenti. Kadang-kadang bila kita dengar tu kita rasa takut sebenarnya sebab ada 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 implikasi lain tulang patah dan dan sebagainya. Tapi apa tahap kebarangkalian tulang ini patah Adakah tinggi ataupun rendah sebenarnya. Okey, uh, tulang rusuk kita sebenarnya dia ada sambungan di antara tulang sternum dengan tulang yeah. tulang rusuk. Mm. Jadi tulang rusuk tu boleh melengkung dan mm. masuk. Mm. Jadi uh, kebiasaannya yang patah ini kepada golongan uh, um, uh, veteran lah, orang-orang tua dan sebagainya. Kalau uh, muda ni kebanyakannya kalau dia tidak ada masalah tulang, tulang tu akan kuat untuk menahan. Mm. Uh, impak yang yang, impak kita yang kita tekan untuk tekan. untuk menghidupkan Betul. kembali Betul. perjalanan darah dalam jantung tersebut kan. Okey, itu teorinya. <laughs> kita nak tahu dengan uh, lebih lanjut demonstrasi bersama dengan Irfan. Silakan Irfan. Tolong, tolong, ada kecemasan, tuan. Okay. Tak, tolong tuan eh, saya ada masalah sikit. Okay. Uh, ada yang orang saya jumpa di sini dia tak bernafas. Jadi okay. saya perlu pertolongan tuan sebagai penolong pengurus latihan berasik merah Tazuka 9, dia boleh tak tolong saya untuk lakukan demonstrasi? Okey, terima kasih. Jadi uh, dalam setiap tindakan sebelum kita lakukan uh, bantuan uh, apabila kita nampak sesuatu situasi eh uh, dalam kecemasan, pastikan terlebih dahulu uh, keselamatan pada diri kita okay. sendirilah. Ya, yeah, kalau rasa selamat boleh kita beri bantuan. Malulah kita menghampiri kepada mangsa sebelah. Ha ini contohnya kita ada dua mangsa di depan. Okey. Okay. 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 Ada nama okay. ke tuan? Ha uh, ada. Uh, nama dia kita bagilah siapa-siapa uh. Okey. Okay. <laughs> Baik. So kita hampiri mangsa okay, hampiri. supaya kita dapat tahu tahap kesedaran. Adakah Baik. beliau ini ha, dalam keadaan pengsan sepenuhnya, uh -huh. tak sedarkan diri sepenuhnya ataupun separuh sedar okay. ataupun sedar ya. Uh -huh. Jadi untuk mengetahuinya kita tepuk di bahagian kedua-dua bahu. bahu Okey. Ya. Yeah. Tepuk sambil memanggil. Ah okay. ha, Cik ataupun kalau ha, perempuan puan. Aiman, Aiman, Aiman bagi nama. Okey. Encik. Encik. Okay, okay. Ha, encik Okey. Ah dengar tak? Ah ha, kalau dia tak ada jawapan okay. dan mananya dia dalam keadaan tak sedarkan diri dan uh, dalam sense. keadaan kecemasanlah. Okay. Jadi dengan segeranya kita perlu mendapatkan bantuan terlebih mm -hmm. dahulu. So kita boleh uh, memanggil siapa-siapa jika ada rakan-rakan okay. lah. Kalau tak ada kita terpaksa buat panggilan secara um, inilah secara menggunakan uh, handphone mm -hmm. ya yeah, dengan mod, uh, pembesar suara lah. Okey. Yeah. Okay, dan uh, Panggil siapa yang ada kat situ encik tolong ya. ha buat panggilan 999 uh -huh. ha, dapatkan AED kalau ada dan datang balik pada saya. Okey. Okey. Kemudian kita terus saja nak periksa adakah beliau ni bernafas ataupun uh -huh. tidak, ada nadi ataupun tidak. Caranya bagaimana tuan? Ha, kita buat ha, dongakkan kepala dongak ya kepala. angkat dagu dia gunakan dua jari okay. angkat dagu Right. Ya, supaya salur pernafasan dia ni terbuka okay. dan kita boleh juga lihat di dalam mulut mm -hmm. mana tahulah kok dia makan karipap tadi kan tercekik tercekik karipap kalau kita okay. nampak okay. ada bahan asing <laughs> dalam mulut tu kalau boleh dicapai untuk dikeluarkan yeah. kita boleh keluarkan Bukankah ha, kita nak paksa tuan? Ha, tak boleh. Tak ha, boleh? Kalau rasa tak boleh, biarkan. Okey. Yeah. So rapatkan telinga kita di hidung beliau. Di hidung, okey. Yeah. Ha, jadi pipi kita akan berada di uh, berhampiran dengan mulut. Baik. Dan mata kita memandang ke arah pergerakan dada. Nak tengok ada... Ada tak? Ha, ha, naik pergerakan tak dia. dia. Okay. Naik dan turun. Sambil dua jari kita gunakan untuk mengesan nadi di bahagian leher. Di bahagian leher. Ha, ha, nadi karotik kita panggil ya Okey. Jadi kita dengar ya yeah. kalau tak ada... Uh, rasa dia menafas, tak ada rasa dia denyutan nadi terus saja kita buat tekanan dada ha, okay, di mana okay. kita nak buat tekanan tu di mana tuan ha rasa-rasa di mana hmm di bahagian tengah ha okey pandai pandai ha okey okay. so kita cari okay. bahagian tengah dada ya gunakan tumit okay. tangan kita letak di tengah-tengah dada baik dan satu lagi ha tangan hmm? selangkan di antara jari-jari kita yang okay. kita lock alright ha kedudukan kita Ah okay. uh, uh, duduk dalam keadaan berdiri uh, hmm? 90 darjah, darjah ya dan buat tekanan sedalam 2 per, uh, 2 hingga 2.4 inci lah bagi dewasa. Okey, tapi macam kita nak agak-agak uh, tu pun ialah uh, kita uh, tak ada pembaris uh, kat sini. Yeah. Kan? Cuma ni. Agak-agak tu kita itulah orang kata kalau kita belajar lebih baguslah hmm. untuk kita dapatkan tekanan yang sebenar Baik. ya tapi jangan teragak-agak untuk lakukan juga walaupun kita tak, tak berapa pasti. pastilah boleh lakukan okay. ya cuba sebaik mungkinlah Baik. ya dan buat tekanan ya berapa kali tuan kita boleh buat tekanan selama 2 minit 2 minit tekanan ha -ha. non stop ya non stop oh. ini adalah kita panggil apa hands only CPR ataupun okay. CPR secara tekanan sahaja Baik. tanpa melakukan hembusan uh, di mulut ke mulut lah. okey sekiranya okay. kita lakukan 2 minit kita tekan dadanya kan tapi okay. masih tak ada respon hmm. apa yang kita patut lakukan selepas 2 minit buat tekanan kita dongak sekali lagi dongak dan kita periksa okay. lagi sekali okey kita tengok kembali hmm. ada tak kalau masih belum ada teruskan lagi okay. buat tekanan lagi Baik. Ya, sampai bila kita nak buat tu? Ha, sampai agak. bila? <laughs> uh, sampai ada respon ataupun ada nadi yang yeah. berdetik. Sampai ada tanda-tanda wujudnya uh, beliau telah uh, ada tahap kesedaran tu ada, okay. ya. Kemudiannya jika ada mana-mana orang hmm. yang tahu buat CPR dan boleh menggantikan kita sebab kita dah penat yeah, ini, ya. lah ni. Saya boleh pergi ni. Ha, ha. ataupun <laughs> pasukan kecemasan dah tiba ya, okay. dengan ambulans sampai orang datang depan kita, okey, tak apa saya kami ambil alih. Tu so, ha. kita serahkan pada pasukan perubatan ok ke okay. dan jangan lupa juga bila kita buat tekanan ni hmm? kelajuan dia lebih kurang 100 hingga 120 kali seminit Okey, contohnya bagaimana tuan? Ha, contoh yeah. kelajuan tu lebih kurang macam nilah ya. 1 2, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19, 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. Okey, kita buat sampai 30 lah. 30 lah. Ha. Jika okay. buat sampai 30, jika kita nak beri himpusan kita juga boleh beri himpusan lah. Mm -hmm. ha. tapi tidak digalakkan buat masa ini oleh kerana kita telah ialah sebelum ini kan ada beberapa pandemik telah berlaku yeah. di seluruh dunia. Jadi tidak digalakkan untuk memberi hembusan mulut-mulut, terutamanya kepada orang yang kita tak kenali. Oh, Okey. Okay. kalau berlaku pada ahli keluarga kita, orang-orang terdekat, ya, kita disarankan untuk memberi uh, hembusan, uh, inilah udara mulut-mulutlah, -mulut. mulut okay. supaya dapat menambahkan kadar oksigen yang ada dalam paru-paru. Tapi itulah kalau untuk orang yang kita tak kenali hmm. tidak disarankan untuk yeah, pernafasan mulut ke yeah. mulut yeah. sebab oh. kita pun tak pasti tahap kesihatan dia macam mana uh, ya jadi menjadi satu risiko yeah. yang Baik. mungkin uh, terdedah pada kita jadi bayangkan yang di depan saya ini adalah ahli keluarga saya contohnya uh -huh. kan jadi bagaimana cara untuk saya membuat pernafasan mulut ke mulut okey jadi untuk melakukan pernafasan mulut ke mulut uh, dengan uh, kita teknik te 30 kali tekanan okay. tekan 30 kali selepas selesai saya 30 uh -huh. kali kita dongak kepala dia dan jari kita picit hidung Picit hidung okay, ha, kena okay. picit hidung ya dan mulut kita kena seal mulut dia ni oh ha, okey bibir kita dengan bibir dia kena seal so tekapkan mulut kita di mulut uh -huh. dia lakukan hembusan uh -huh. saya bagi contoh saya bagi jelan. contoh fu tiup dan apabila kita habis tiup kita angkat mulut tu sambil lepaskan hidung sekali. Oh okey. Okay. Supaya udara tu keluar balik. Waktu kita tiup jangan buka hidungnya, tutup. Ha, tutup hidung waktu okay. tiup, apabila selesai buka. Lepaskan. Sekali ha. lagi. Dia dua kali eh. Ya. Dua, dua kali hembusan dan kita boleh teruskan dengan 30 tekanan lagi. Dua hembusan lagi, tiga hmm. puluh tekanan, dua hembusan sehingga lima pusingan. Lima pusingan. Tiga puluh. Tiga puluh dua. Tiga puluh dua buat lima kali. Lima kali selepas selesai lima kali kita kembali memeriksa nadi, nadi dan pernafasan lah okay. jika ada. Okay. okay. Kalau ada alhamdulillah. Uh -huh. Kalau tak ada kena teruskan semulalah hmm. sehingga ya ya ini untuk uh, dewasa ya, untuk kalau dewasa. untuk kanak-kanak bagaimana tuan untuk dewa, untuk kanak-kanak kita boleh gunakan jika uh, fizikalnya tidak terlalu besar hmm. so kita boleh gunakan satu tangan sahaja satu tangan sahaja ya, tangan, okay. kedudukan yang sama ya kiraannya masih sama, 30 sama. Kiraan sama. adalah sama saja okay. begitu juga dengan bayi mm -hmm. cuma bayi tekanannya kita gunakan dua jari dua jari dada dua jari. dengan tempat yang sama okay. dua jari dan buat tekanan Cuma bayi bila kita ingin buat hembusan mulut ke mulut kita hendaklah tiup di, sil dia punya ataupun menutupi hidung dan mulut dia sekali. Oh. Sebab bayi dia kan kecil. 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 Ialah, kecil. Ialah. So mulut kita besar dan kita tekapkan hidung dan mulut dia sekali. Oh okay. okey. Kan? Kita buat hembusan dengan tidak terlampau kualah tidak menggunakan keseluruhan hmm. angin yang udara yang ada dalam badan kita. Oh maksudnya hmm. kita kena tutup mulut dan jui hidung sekali Jidung untuk sekali bayi. Untuk bayi. Ah baru saya tahu. Hmm. Okey okey. Mungkin apa lagi aspek-aspek yang perlu kita jaga supaya mungkin kita tak nak tingkatkan risiko kecemasan hmm. kan? Ya dia, dia begini. Ah ada ada beberapa perkara yang perlu kita ingatlah. Ya. Pertamanya adalah untuk kita lakukan CPR ni mestilah di tempat yang rata dan keras. Mm -hmm. Ha kalau mangsa itu pengsan di atas katil katanya ya. Right. jika kita buat tekanan di atas tilam, mm -hmm. kemungkinan besar tekanan kita itu tidak mencapai ah uh, itulah heart uh, yang kita nak tu mm -hmm. disebabkan oleh uh, bila kita tekan dia akan mengikut ikut tenggelam Betul. sekali ha ke dalam tilam, tambah-tambah tilam yang lembut kan. Yeah. Ha, Okey, mesti rata dan keras dan jika ada pendarahan Hentikan pendarahan tersebut terlebih dahulu lah. Baru kita teruskan. Ah, baru kita teruskan. Okay. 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 Baik, itu di antara perkara yang perlu kita jagalah untuk kita melakukan CPR ini supaya dapat membantu sebelum kita menunggu ketibaan pegawai yang datang untuk membantu. Itulah orang kata persiapan awal untuk kita membantu mereka dalam kecemasan. Baiklah, itu saja untuk pagi ini. Kita yeah. nak teruskan bersama Syahidah kembali untuk kita teruskan perbincangan. Silakan Syahidah. Okay, Fan. Sementara Fan tengah demo tu, saya sedap berborak dengan Cik Mio. Sebenarnya banyak soalan yang saya tanya tadi kan. Um, kita ulang balik Cik Mio, walaupun Boleh. dah jawab dengan saya tadi. Um, uh, ringkas, um, Waktu kita hembuskan nafas itu hmm. um, tujuannya adalah untuk masukkan oksigen kan? Betul. Tapi bila kita keluarkan nafas ni rata-rata fikir hanya karbon dioksida sahaja yang keluar. Jadi bagaimana penjelasan uh, Cik Mio? Okay, uh, sebenarnya bila <coughs> kita sedut oksigen tu uh, sebanyak 21%, hmm. 5% sahaja yang kita perlukan badan kita yang perlukan bila kita hembus dia akan keluar lagi 16%. Hmm. 16% itulah yang digunakan oleh uh, kita gunakan untuk mangsa tu supaya dia ada oksigen terbalik. balik. Hmm. Itu yang penting sebenarnya. Hmm. Even uh, tambah yang soalan yang mm -mm. saya paling suka sekali kenapa kita tekan dekat tengah dada ha -ha. Uh, sebab uh, kita kena tahu uh, even uh, orang masyarakat di luar sana bila kita minta dekat mana jantung rata-rata mm. akan tunjuk kat kiri mm. dekat kanan atas ya, ya. bawah rata-rata uh. dia tunjuk jadi yang penting sebenarnya kita kena tahu jantung dia di tengah-tengah. Betul-betul di tengah dada antara dua nipples kita, dua puting kita ada di tengah-tengah dan cuma dia descending sedikit ke kiri. Oh. Itu sebab kita rasa dia di kiri, tapi hmm. sebenarnya dia betul-betul di tengah. Sebab tu Encik Zul tunjuk tadi dia tekanan di tengah-tengah dada. Saya ada soalan lagi. Hmm. <laughs> <laughs> Macam mana <laughs> kalau contohlah mangsa itu badannya agak besar, agak gempal, agak comel macam ni nak tahu ni tekan sternum tak rasa kan pegang rib cage pun mungkin tak rasa betul ha macam mana ni soalan ni okey soalan bonus tu ah bonus a uh, itu adalah yang paling susah sebenarnya uh, badan yang besar bila kita tekan uh, memang kita kena tekan kuat sangat sangat hmm. kuat uh, but, uh, kalau cik Zul yang sebesar satu sebenarnya <laughs> dia akan struggle untuk orang yang orang yang badan besar okey maksudnya t -t tidak ada guideline tak, ni tak, ya, tak memang... ada kompromi tak ada kompromi dikritikan. Ada solusi dia? Kuruskan badan. <laughs> Jaga berat badan anda. Tapi uh, joke selesai lah ya. Cuma kita cakap ni untuk membantu pelbagai sebenarnya. Kalau kalau badan kita ideal, uh, sihat, ya, membantu kita untuk menjaga kesihatan. Dan dalam masa sama sekiranya ada mana-mana uh, kecemasan yang berlaku, membantu untuk pihak komuniti di luar sana membantu untuk mendapatkan kecemasan awal seperti CPR ni dengan Betul. lebih mudah lah ya. Betul. Jadi tak ada cara lain lah. Ya. Memang kita kena perlu pakar yang lakukan CPR ya. Uh, tidak orang biasa uh, tak maksud saya untuk orang yang badan besar ni ah uh, betul kena kena pakarlah kan okey um dah habis eh waktu <laughs> ada soalan lagi tapi tak apalah. <laughs> oh, eh jelah kita tanya. Okey, a uh, saya rekas kongsi kepada anda uh, berkenaan dengan topik kita bagaimana CPR uh, iaitu bantuan pernafasan kecemasan boleh mampu menyelamatkan uh, uh, nyawa di luar sana. Terima kasih uh, kepada Cik Mio dan juga Cik Zukanain di sebelah sana dan juga Irfan sebentar tadi memberikan demonstrasi uh, untuk penutur sahabat pagi Malaysia. Uh, boleh hubungi uh, bulan Sabit merah Malaysia sebenarnya ya. Uh, pihak BSMM uh, untuk mendapatkan latihan uh, bagi bantuan pernafasan kecemasan CPR ini. Okey. Ah uh, seterusnya nak bawa anda saksikan satu bikisan berkenaan Festival VTA 2024. Sampai kita saksikan.